Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bersama dengan orang yang memang special dalam industri saya. Datuk Yusof Aslam. Yeah. Saya punya idola dalam bidang perfilman, dalam bidang pengarahan. Saya rasa Datuk Yusof Aslam ni saya boleh anggap sebagai satu dia menaikkan satu semangat untuk dalam industri. Dari tahun 70, 80, 90 dengan tahun 80-an kejayaan filem Sembilu pada saya, time-time tu kita punya filem semua dalam mau. Ya, saya tahu. Kan, jadi bila Datuk dapat menaikkan semangat, dapat menaikkan balik filem kita, saya rasa industri ketika itu amat berkembang. Yeah. Jadi orang ramai kenal tau Yusof Aslam, tapi kita tak tahu sebesedikit pemberitaan Datuk dalam bidang ni. Dalam bidang ni ialah saya bermula pada tahun awal 70-an, masa jadi ekstra, masa umur selepas sekolah, lepas SPM kan. Jadi ekstra tu kan. Lepas SPM saya di Merdeka Studio jadi ekstra dalam filem Hitam Putih. Tapi ekstra lah, bayar RM4 dia, jadi orang kampung. Kemudian apa ni, lepas tu saya pun macam-macam kerja saya buat. Saya pernah terlibat dengan drama-drama RTM sebagai pelakon ekstra ketika usia 18 tahun juga. Di bawah Osman Hafsyam. Kemudian masih sama juga, oleh kerana masa tu payah dapat kerja. Saya apply polis inspector tak dapat. Kawan saya time dapat tu, jadi polis inspector. Ya, masa tu SPM dah boleh jadi polis inspector. Kemudian saya apa ni apply jabatan penjara. Saya dapat jabatan penjara tapi saya tak pergi. Kerana saya tak minat. Saya minat nak jadi polis inspector ataupun nak jadi orang filem. Memang saya berangan nak jadi orang filem. Saya ni peminat filem-filem Melayu, peminat filem-filem cowboy, filem Hindustan dan sebagainya. Ya. Kemudian saya pernah bekerja sebagai bus conductor. Oleh kerana bapak saya marah, kita ni duk macam melilau tak ada kerja kan. Arwah bapak kata, aku bukan orang senang, kita bukan orang senang, kita orang susah. Jadi aku tak mampu lagi nak bagi kau duit. Pelajaran aku dah aku bagi. Nak sambung belajar, yang kadang kita, kau pun macam tak minat kan. Yalah, betul. So kata dia, pergi kerja, tak sah apa kerja pun. Jadi apa ni, dia paksa saya lah, dengan abang saya paksa buat kerja. Sementara pun tak apa. Jadi saya apply, tak ada apply, saya terus dipanggil, terus dapat kerja bus conductor lah. Selama 10 bulan saya kerja dengan gaji RM7. Time itu? Time tu tahun 73. Nilai duit dia ketika tu kalau sekarang ni dalam RM70 lah. Pasal masa tu teh tarik 20 sen. Yalah. Roti canai 20 sen. Nasi lemak pun 20 sen. Yes. Jadi itulah perjalanan hidup saya. Selepas tu saya di offer oleh Datuk Jamil Sulong. Arwah Jamil Sulong. Arwah Datuk Jamil Sulong offer saya dalam filem Permintaan Terakhir bersama-sama dengan Uji Rashid dan Sony Abdullah, Nozi Nani pada tahun 73. Kemudian kita syuting pada tahun 74. Saya pun berhenti kerja lah, berhenti kerja selepas 10 bulan saya bekerja di syarikat Srijaya sebagai bus conductor. Dan bermulalah kehidupan saya. Jadi maksudnya Datuk masuk dalam bidang ni bukan paksaan lah, memang minat. Bukan paksaan, memang minat. Saya ni penggemar apa ni, tengok filem lah, penggemar filem Hindustan, filem cowboy dan sebagainya lah. Dia mesti bermula dari situ tu eh. Bila kita lihat satu benda tu, baru kita ada rasa nak jadi seorang pengarah, bagaimana nak untuk pelakon kan. Betul. Jadi minat mendalam tu lah. Yang itulah bang, kata benda ni kita manusia kita merancang, tapi Allah SWT menentukan. Sampai pernah bang saya kata, kamu jangan berangan lah, bintang-bintang filem ni kat Malaysia ni, industri filem dia tak sampai ke mana. Betul. Dia beri contoh tengok Seniman Agung kita, P. Ramli pun setakat mana kata dia. Petal-petal lagi dengan kita ni market kecil kata dia. So lupakanlah kata dia. Bukan. Selepas 40 tahun Datuk jadi seorang pelakon, first time Datuk mengarah. Saya mengarah start daripada tahun 86 dalam drama Remah-Remah Kota Raya. Okey. Masa tu projek TV RTM lah, pensuastaan RTM dibuat pada tahun 1984. So saya buka company. Masa tu saya pun dah ada restoran kat bawah. Jadi saya buka company, mula-mula Aziz Jaafar mengarah. Oleh kerana kita tak ada pengalaman kan, tapi saya dah mengutip pengalaman ni daripada Jim Samsudin, Jamil Sulong. Kita sambil kita berlakon, masa sama kita kutip pengalaman. Saya berlakon dalam siri PJ di RTM. Saya dapat tengok skrip, and then saya juga mengikuti kursus penulisan skrip di RTM selama tak salah saya 3 minggu lah. Jadi banyaklah saya dapat benda secara spontan. Dan akhirnya saya mengarah pada tahun 1986 drama Remah-Remah Kota Raya, dan drama tu mendapat sambutan yang baik. Yalah, saya buat drama bersiri Harimau Rimba, cerita tentera dan seterusnya lah. Ini semua dengan izin Tuhan lah. Dan akhirnya Gerak Khas tu pada saya dah berapa tahun dah Gerak Khas dah bertahan daripada tahun 1998 saya buat. Ditayangkan pada awal 1999 sampai ke tahun 2000. Kita dah 20 tahun lah, lebih 20 tahun. Lebih 20 tahun. Dah kira kalau ikut kan kita ada break sekejap setahun, 20 tahun siri tu. Macam mana Datuk cari apa nama menu-menu dia tu?
dan untuk menambahkan kesedapan cerita tu sampai boleh bertahan 20 tahun tu bukan saya satu tahu. Bukan pekerja yang bukan pekerjaan yang senang, saya tahu. Yang mudah pada saya. Saya pun tak sangka siri dia bertahan begitu lama. Kita ingat pun dalam 26 siri setahun kan. Tapi apabila ditayangkan pada tahun 1998 penghujung awal 99, siri tu mendapat sambutan luar biasa. Okay. Dalam 4-5 tahun. Jadi RTM tak nak stop. Dia kata teruskan apa ni Datuk Sop selagi sambutan bagus. Dan alhamdulillah lah, sampai kita buat filem Geras Movie 1, 2 dan 3. Dan dalam masa yang sama saya buat juga siri-siri lain macam drama Sembilu dan sebagainya. Dan kita dah terbitkan drama kepolisan di RTM saja. Saya dah terbitkan lebih kurang 1,700 siri televisyen. MasyaAllah. Selain daripada Geras, kita ada Roda-Roda, kita ada cerita Metro Squad dan sebagainya lah. Jadi saya pun tak sangka, kalau ikutkan company kita orang dah buat lebih kurang 2,000 siri lah. Siri polis 3 suku, yang suku lagi tu kita buat cerita drama-drama family, kisah percintaan macam Sembilu, Janji Diana sebagainya lah. Tapi pada saya tu, sebagai seorang peminat, sebagai seorang apa nama orang filem pula. Gerak Khas tu dia bukan satu benda yang biasa tau. Sebab tu orang suka. Presiden selalu walaupun Datuk masukkan di cinta kan. Orang ni ada cinta, orang ni cinta, tapi pada saya kepolisan tu yang mengangkat Gerak Khas tu. Dan saya juga berterima kasih kepada pihak RTM kerana beri kita orang peluang. Tapi RTM pun cakap juga kalau tak ada sambutan dia tak akan teruskan. Samalah. Dan saya menimba ilmu buat siri polis ni daripada drama daripada filem Bukit Kepong. Bukit Kepong tu diarah oleh Tan Sri Jim Dasuri ketika tu. Jadi saya ramai kenal polis-polis lah. Kemudian polis-polis tu saya kenal di Bukit Aman. Itu yang menjadi apa ni apa satu lonjakan bagi saya lah. Bila saya dapat diorang, saya jumpa berkawan dengan diorang, diorang pula bagi idea buat cerita polis. Dan kita juga menonton banyak siri-siri kepolisian daripada barat. Saya di televisyen ketika itu zaman hitam putih lagi, saya minat siri-siri penyiasatan, siri polis macam siri Mannix, The Saint, Six Million Dollar Man. Six Million Dollar Man. Lepas tu banyak lagi lah macam cerita Starsky and Hutch kan. Itu semua filem-filem yang drama-drama yang saya minat lah kepolisian. Dan dia membakar semangat saya lah, kalau boleh aku pun nak buat siri-siri macam ni. Betul-betul. Dan akhirnya tercapai dek kerana saya terlibat dalam filem Bukit Kepong dan usia sejam 26 kan. Jadi berkawan dengan polis-polis, dia orang pula bakar semangat saya. Dia kata, "Ustaz Aslam, apa ni, you buatlah ni apa ni drama bercorak kepolisan." Bila persuasan dibuat pada tahun 85, saya hantar proposal dengan rakan saya lah. Dia buat skrip ya. Kemudian pihak RT yang bagi tahu you buat siri kepolisan. Kerana dah banyak siri-siri drama masyarakat, drama percintaan, drama keluarga kan. So kata you lari daripada ni, you buat police story. Dan sebenarnya saya pun tak sangka lah, kita mencuba tak sangka lah sampai itu menjadi trademark Skop Production . Daripada tahun 85 kita buat, kita siarkan sampailah tahun 2020 saya masih kekal buat drama-drama bercorak kepolisian lah. Okey Tok, filem pertama, filem pertama yang mengangkat nama Datuk Yusof Aslam ni. Filem pertama yang mana maksud dia sebagai yang pelakon sebagai pengarah? Sebagai pengarah. Filem pertama yang mengangkat saya sebagai pengarah ialah filem Bayangan Maut yang saya buat pada tahun 1990. Nur Kumasari. Ada Nur Kumasari, saya. Kemudian filem tu pula satu ujian juga kerana kos tak besar ketika tu. Kosnya dalam 300 lebih je. Saya pun takut. Saya dah buat masa tu lebih kurang dalam berpuluh drama saya dah buat lah. Ada simpanan sikit. Jadi kata isteri saya, you buatlah filem Yus. Aziz Yang Osman dah buat filem Fenomena. You tak cemburu ke? Aziz lagi muda daripada saya. Dia muda dengan saya lebih kurang 7-8 tahun lah. Saya pun terbakar nak buat. Tapi saya takut oleh kerana risiko filem ni tinggi. Tapi kata isteri saya, Yus, you buatlah kata dia. Kalau sukses, mudah-mudahan you sambung lah. Kalau tak sukses, tak apalah. You ada restaurant business. You buatlah apa ni benda lain. You buatkan drama-drama televisyen kan? Cuba yang pertama ni. Dengan izin Allah SWT, filem itu mencatat kutipan yang bagus. Dia dapat dalam 1 juta, 1.1 on that kutipan dia. Ada rebate lagi ketika tu. Dan saya mulalah masa tu kita ada buat profit kan. Saya simpan duit sikit. Kemudian saya buat yang kedua. Itu ketiga. Tapi saya tak nafikan lah, banyak yang berikan dorongan nasihat dengan saya yang adalah isteri saya. Dan isteri saya, kawan-kawan saya, rakan seperjuangan saya macam Egalak dia banyak lah. Dia kata ni apa, apa-apa pun dia kata, "Sob, kita kena hati-hati Sob." Kau kena hati-hati sebab apa yang isteri kau cakap betul. Bidang ni bidang cukup mencabar. Jangan shock sendiri. Isteri saya selalu cakap, buat filem ni jangan shock sendiri. Because filem ni adalah business. Memang kerja seni. Tapi kerja seni ni tak boleh disambung kalau you tak berjaya.
Kita mesti ikut apa yang orang yes, nak. Yes, kan? kita meniaga. Yeah. Bukan you nak labur duit, buang duit je kan. Betul. Kita nak kepulangan. Okey, satu yang saya nampak dalam filem Datuk ialah casting dia tu. Ya. Yeah. Filem yang $6 million. Okey, filem yang dapat 6 juta pun casting kuat. Untuk menggunakan Awi, kita ada Era, kita ada Ziana, kita ada Ella, kita ada semua artis. Adakah pada Datuk time itu ataupun time sekarang artis ni memang apa nama memainkan peranan penting untuk menjual filem? Saya rasa dulu pun sama juga. Dulu apabila kejayaan filem-filem macam Sembilu sukses, kata dia orang adalah puak-puak mengatakan you letak bintang-bintang penyanyi popular, letak mesti lakunya. Saya rasa itu satu anggapan yang silap. Isteri saya selalu beritahu, dia penasihat saya sebenarnya. Dalam milih casting pun dia main peranan. Okay. Dia yang menyuruhkan saya supaya ambil bintang-bintang ni yang mana masa tu industri muzik tengah top. So dia kata, you jangan syok sendiri, Yus. Elemen-elemen muzik ni mesti ada, oleh kerana zaman muzik. You kena ikut zaman. Betul, betul. Dan you kena buat apa yang majoriti orang suka. Lepas tu jangan syok sendiri, kata dia. Lepas tu jangan berpaksikan dengan you punya fahaman saja. Saya tahu you orang filem, you ada di punya fahaman sendiri kan. Tapi dia kata, apa sekalipun kita ni meniaga. Industri filem ni merupakan satu perniagaan selain daripada kerja seni. Kalau you fikir dari kerja seni semata-mata, artistik semata-mata, tapi kalau penonton tak ada, tak guna. Jadi dia kata, you harus mengikut kehendak zaman. Tetapi Waimah, you tahu penyanyi popular sekalipun, bintang popular sekalipun, kalau filem tu konten dia tak menarik, dia tak akan laku. Jadi walaupun you ambil bintang-bintang artis-artis yang terkenal, you kena ada kekuatan dari segi skrip, dari segi cerita, dari segi macam mana you mengarah cerita tu, boring ke tak boring, paksi dia tetap paksi dia lah. Tu juga. Jadi saya kira, saya fikir betul apa yang isteri saya bagi tahu. Sebab banyak juga filem-filem Shah Rukh Khan yang tak jalan. Betul. Bukan semua filem-filem Shah Rukh Khan menjalankan, ada yang sukses, ada yang tak sukses. Dia balik pada konten lah, konten. Tetapi macam umpan tu perlu. Macam umpan, macam Shah Rukh Khan tu umpan lah ke. Yelah, macam betul. Kita ni kat sini masa tu, nama yang kuat dalam industri muzik ketika tu adalah Awi dan Era. Itu adalah umpan sebenarnya. Kalau you letak dia sebagai umpan, you tak tahu nak gunakan, dia tak menjadi. Betul. Jadi saya berterima kasih lah pada isteri saya. Saya pun orang filem ni, ego. Ego tinggi. Orang kawan kata, apa kena buat cerita macam ni? Betul lah. Isteri saya kata, buang ego you, ingat ini business, survival kita dalam bidang ni. Kalau you rugi bidang ni, that's all, habis, finish. Betul lah. Kan? Masa tu saya ada restoran lah, saya dah buka meniaga restoran. Jadi apa yang isteri saya bagi tahu tu, apabila filem pertama, filem kedua, ketiga tu, saya mengikut formula dia. Tapi jangan lari berjalan cerita. Betul. Jadi alhamdulillah lah, filem-filem tu mendapat sambutan pun dengan izin Tuhan. Betul. Bukan kata sebab saya ni bijak buat filem, saya ni handal. Saya pun bertatih dari bawah. Saya menimba ilmu daripada pengarah-pengarah lama. Jamil Sulong, Datuk Jamil Sulong, Tan Sri Jim Samsudin, Osman Hafsham, dia semua merupakan guru-guru saya. Betul. Jadi saya belajar, orang kata apa, bukan apa ni, dari segi sekolah filem, tapi dari segi pengalaman. Macam Pi Ramlee sendiri pun, betul, daripada pengalaman sebenarnya. Dan Jackie Chan pun daripada pengalaman sebenarnya. Jadi saya, apa sekali kita buat pun, kita tak boleh shock sendiri lah. Dan saya terima kasih lah pada isteri saya, Datin Fatimah, yang banyak apa ni, membuang sikap ego saya. Betul. Jangan ego buat filem ni, ingat jangan kita shock sendiri. Itu dia. Sekeping paper bukan penjamin untuk bukan kejayaan penjamin, korang mengarah. Saya sendiri sebenarnya, saya dan isteri saya, saya pun minat filem-filem Datuk Ram Nazali. Betul. Saya minat filem-filem Datuk Ram Nazali. Filem Abang saya minat. Filem apa ni, Puteri. Betul. Matinya Seorang Patriot. Itu filem-filem yang bagus. Saya minat. Tapi isteri saya bagi tahu, Yus, belum sampai masa nak ikut begitu. Sebab apa? Kekuatan ekonomi you tak kuat. Jadi kita satu filem, dua filem, tiga filem sukses bukan jaminan. Jadi sekarang ni ekonomi kita tak kuat. Kejayaan you kuatkan itu ekonomi, sekuat-kuat ekonomi, lepas tu you fikirlah. Dan kebetulan apabila anak saya menyambung perjuangan saya, mereka dah ada platform yang kuat. Betul. Macam saya longgar platform. Saya takut nak apa ni, bazir duit. Betul. Bukan-bukan nak buat sesuatu yang saya suka. Ada sesuatu yang saya nak suka, saya nak buat. Isteri saya kata, hati-hati, kita ekonomi kita tak ada stabil lagi. Sekarang ni dia minta idol. Jadi bila zaman anak saya, scope dah ada nama, dah ada orang kata apa, dah ada aset, kita pun dah ada kekuatan ekonomi sedikit lah. Bukanlah kita kuat sangat Tapi alhamdulillah lah. Jadi mereka dapat platform yang baik. Kebetulan mereka berbakat. Betul. Kerana mereka menimba ilmu daripada sekolah filem scope production. Betul. Lepas tu dia orang juga masuk akademi TV3, masuk apa ni, pengajar filem kan. Jadi diorang dapat platform yang baik, diorang boleh buat apa yang diorang nak. Syamsul kata, papa, nak lagi pada papa, teruskan, saya bagi peluang.
Dan okay, alhamdulillah dengan izin Tuhan lah, dia orang dua beradik itu ada bakat. Seorang umur 28 sekarang, yang Syamsul macam 35 ke umur dia. Dia orang ni meneruskan perjuangan saya. Usia saya tahu, zaman saya sebagai pengarah filem dah berlalu. Belum, hebat berlalu. Tapi saya mengikuti perkembangan. Saya masih buat program-program televisyen. Tapi untuk filem bagi saya, biarlah anak saya mengarah. Satu hari nanti kalau saya buat filem, saya akan ambil anak-anak saya ni berlakon. Backup saya. Sebab apa? Kita nakkan kombinasi idea orang muda dan orang dah berumur macam saya. Alright, kita minum dulu ni. Kita minum dulu. Kan kita sambung lagi. Banyak lagi yang kita nak korek ni daripada pengarah terhebat ni pada saya. Dia hebat. Producer yang telah menaikkan semula industri. Betul. Dia bukan pujian tu. Kita kadang-kadang memang kita tak hidup dengan pujian. Kita tak akan mati dengan kejian. Tetapi satu benda yang saya rasa kita kena angkat, kita angkat. Yalah. Bukan ramai pun orang seperti Datuk Yusof Aslam. Tak ramai tu. Hai, kejap lagi kita sambung lagi. Kejap lagi kita sambung balik. Okey. Kopi O bersama Rashid Sibir. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebagai seorang pengarah, saya memang memerlukan energi. Extra energy memang bagus untuk kita. Kalau tidak, saya lemau. 24 jam kerja, tidur tak cukup, segala-gala benarnya tak cukup. Jadi kalau saya tidak ada jus extra power ni, memang payah untuk saya menjalankan kerja-kerja. Jus extra power ni, tidur kita tak cukup, bangun pagi kita mantap. Dan satu lagi yang paling saya suka, dia memberi saya energy. Energi yang bukan sikit tetapi banyak. Dan tanpa jus extra power, saya mungkin akan tertidur siang, tertidur malam. Tetapi dengan jus extra power ni, badan mantap dan sihat. Saya akan mengamalkan minum dia. Satu suku gelas malam sebelum tidur dan juga pagi selepas breakfast. Hebat. Jus extra power memang mantul. Kita sambung lagi. Okey. Dalam setiap kata orang ada bapa di mesti ada anak. Ya. Yeah. Dan saya nampak dua-dua anak Datuk memang hebat, sehebat bapaknya. Dan dua-dua juga telah memberikan membikin filem-filem yang hebat. Jadi apa sebenarnya Atuk nak pada anak-anak? Saya sebenarnya itu, kalau nak kata hebat ya, pada zaman nilah. Mungkin zaman saya tu dah berlalu lah. Saya dah berkecimpung dalam dunia filem. Daripada pelakon sampai sekarang lebih kurang dah 45 tahun dah. Lama tu. 45 tahun kata lebih 45 saya pun lebih 45 because daripada usia saya 18 tahun jadi ekstra. Tapi diorang ni jadi zaman kemuncak saya, zaman-zaman filem-filem saya. Bukanlah saya ni hebat, ramai lagi orang hebat ya. Tapi rezeki kadang lebih kepada saya ketika itu dengan izin Tuhan. Dan di zaman anak saya ni, oleh kerana diorang ni ada platform ya, platform yang agak kukuh lah tu. Orang kukuh kerana syarikat saya pun alhamdulillah dah kukuh ketika tu, ketika dia orang buat filem. Jadi saya nampak dia orang ni secara jujur ya, bukan sebab kita nak nak ego ke nak merendah diri ke. Sebenarnya saya nampak anak-anak saya Syamsul, Syafiq jauh lebih hebat daripada saya. Saya tak pernah menang pengarah terbaik, cuma anugerah-anugerah kecil je lah. Sebagai pelakon, saya pernah melakon, pernah berapa ni, menang pelakon pembantu lelaki terbaik dan filem mekanik. Itu dan sebagai pengarah, cuma penyuntingan dan sebagainya lah tu. Tapi untuk menang sebagai pengarah terbaik, saya tak merasa zaman saya. Filem terbaik pun saya tak merasa zaman saya. Sebab zaman-zaman Datuk dulu ramai orang yang hebat. Ya, dan saya pula, saya pula tak buat filem-filem yang berpaksikan kepada art filem je. Ya? Saya lebih pada komersial filem. Memang komersial filem ni agak sukarlah untuk apa ni mencatat apa ni apa award di festival, tapi saya tak kecil hati kan, Allah tu adil bagi saya. Betul. Tapi benda tu di cover oleh anak saya iaitu Syamsul ya, yang pernah menang pengarah terbaik berturut-turut sampai 4 kali, lepas tu di Asia Pacific pula tu dia menang sebagai pengarah terbaik. Sesuatu daripada yang tak pernah saya impikan lah. Tapi alhamdulillah, itu juga Syafiq, usia muda je dia dah menang pengarah harapan, lepas tu gambar-gambar dia berturut-turut sukses besar ya. Ekspresi Syamsul lah. Banyak filem-filem dia yang sukses besar. Dan Syamsul bagi saya dia ikut rekod saya lah. Daripada filem pertama sampai filem ke-10 dia semua box office. Dan lebih dahsyat box office macam filem Munafik. Saya tak pernah mimpi gambar tu. Kita pun betul, tak pernah sangka boleh mengutip kutipan yang begitu tinggi ya. Semua dengan izin Tuhan. Betul. Ya. Kita berusaha tapi menentukan Allah SWT. Ya. Tu saya cakap tadi tu. Ya.
genre-genre yang budak-budak baru bawa, genre-genre dengan kita lain. Lain, betul. Tapi kita nak cuba blend pun kadang-kadang ada yang berjaya, ada tak berjaya. Ya, betul. Macam Datuk cakap Munafik. Munafik pada saya bila saya tengok, ayuh, budak, budak very young pada saya, boleh membawa satu genre yang hebat. Jadi, benda-benda macam tu sebenarnya dia kena datang juga daripada orang yang hebat. Baru dia boleh jadi hebat. Jadi, perjalanan tu. Yalah, perjalanan bukan apa sebab dia orang ni, alhamdulillah, ada orang mengatakan bahawa Syamsul Syafiq ni menjadi pengarah kerana bapak dia. Bapak dia apa ni, producer film, pengarah film, ada platform, bapak ada duit. Sebenarnya bukan tu. Saya bagi tahu anak-anak saya bahawa Syamsul Syafiq, kamu kena belajar dari bawah. Betul. Diorang banyak buat kerja-kerja practical film melalui drama-drama Scott Production, drama Gerahah, drama Sembilu dan sebagainya. Begitu juga Syafiq. Tapi banyak Syamsul lah. Dan sebenarnya diorang kutip pengalaman. Kemudian bila diorang nak buat film, saya bagi tahu, kalau kamu buat film, first film bapa akan apa ni, cover skrip kamu lah, ya, akan rombak skrip kamu, akan bagi input-input, ya, akan berlaku pertentangan lah, konflik pandangan dan sebagainya. Itu biasa. Saya pun kena akur zaman saya dengan zaman dia orang tak lain. Betul. Ya, because masa dah berlalu jauh. Kalau ikut zaman Sembilu saya, tahun 1990-an, 94 sampai sekarang dah 26 tahun, kan? Betul. Daripada first film saya buat pada tahun 1990 dah 30 tahun. Jadi dalam 3 dekad tu macam-macam perubahan berlaku. Bagi saya, saya bagi tahu, kalau filem kamu sukses, alhamdulillah, kamu teruskan perjuangan. Betul. Tapi kalau kamu punya filem tak sukses, bangkit balik buat sesuatu yang lain lah, kan? Maksud dia begitu juga Syamsul Syafiq. Tapi alhamdulillah, Syamsul dan Syafiq telah buktikan mereka daripada filem pertama dia orang sukses dan seterusnya lah. Betul. Dan dia orang membawa idea-idea baru, membawa cerita-cerita dalam satu dimensi baru. Dan saya rasa bangga, alhamdulillah, ini semua dengan izin Tuhan lah. Bukan sebab dia anak Yusof Aslam, dia jadi director. Betul. Kalau anak saya tak berbakat, saya pun tak bagi dia peluang mengarah. Siapa nak bagi peluang mengarah kalau buat gambar tak laku, tak laku, kan? Betul. Bankrupt kita, kan? Tapi mereka telah buktikan dan alhamdulillah, semua dengan izin Tuhan. Alhamdulillah. Yeah? Jadi sepanjang tu, sepanjang apa nama, untuk berkecimpung sebagai anak seni, mesti ada apa kata orang, tomahan, mesti ada pandangan serong. Macam mana untuk mengadjust benda tu dalam kehidupan? Bagi saya itu perkara biasalah. Walau sebaik mana you buat pun, mesti ada orang yang komen, kritikan, dan kita tak sama otak kita. Betul. Ada orang suka makan ni, ada suka makan ni. Macam makanan sama juga. Sama juga macam filem. Ada orang suka filem musical. Ada orang kata saya suka filem Suat Slam, dia ada ada feel, ada lagu semua, kan. Ada orang kata aku tak suka filem macam ni. Aku nak filem yang apa ni, ada nilai-nilai apa ni, apa message yang disampaikan lebih dalam. Lepas tu filem yang ada artistik, filem yang bagi kita berfikir. Betul. Bagi saya masing-masing punya hak lah untuk berkarya. Yes, saya pun tak ada halangan. Saya pun respect filem-filem macam yang dihasilkan oleh pengarah-pengarah yang pernah menang anugerah. Dan mungkin kerana saya juga mendapat sokongan dan nasihat daripada isteri saya. Saya tak nafikan, kalau saya sendiri barangkali, kalau saya sendiri mengarah filem, produce filem, tanpa daripada input daripada isteri saya, tanpa nasihat daripada isteri saya, barangkali saya akan hanyut dalam dunia bilinasi saya, dan dunia glamour saya, dan mungkin saya tak akan dapat hasilkan filem-filem yang sukses. Betul. Kerana isteri merupakan tangan kanan saya, ya, saya tangan kanan dia, tangan kiri saya, tapi membantu, saling bantu-bantu, bagi input dan banyak bagi dorongan dengan saya. Waimah ada cerita pun. Sebenarnya cerita macam cerita Awi Sembilu tu, idea datang daripada isteri saya. Yus, you buat cerita love story Awi. I banyak tahu cerita. Dia rajin baca majalah. Kan? Kawan-kawan dia. So, saya buat. Saya buat itu, dia semak skrip dia, dia tengok. Okay, Yus, saya rasa insyaAllah cerita macam ni boleh. Dan dalam masa yang sama, saya juga, masa saya berkarya, saya ni orang susah, ya. Saya merebitkan siri-siri televisyen. Saya juga buat filem. Dua kerja saya buat. Dan masa yang sama, saya menjalankan perniagaan restoran Haslam, yang dah 37 tahun restoran tu, dijaga oleh adik saya Haji Maknur. Kerana kita datang daripada keluarga susah, bapak saya susah, hanya kerja sebagai pemandu je. Dan kita pernah tinggal rumah setenggan dekat tepi sungai, sampai lantai rumah kita pun bapak saya nak simen pun tak ada duit, tanah liat. Saya ingat, saya ingat tidur atas pangkin. Jadi semuanya itu satu apa kata bang, mengajar kita reti ke kehidupan tu. Saya masih ingat lagi lah, kita pernah susah bila kita nak menghasilkan satu benda tu, kita lebih bersyukur dengan apa yang kita dapat tu. Ya, saya masih ingat lagi arwah bapak saya.
arwah mak saya ke? Papa saya, dia tak dapat mengecap melihat kejayaan saya. Kejayaan cucu-cucu dia. Mak saya sempatlah. Mak saya sudah meninggal dalam usia 94 tahun. Apa yang saya kecapi pada hari ini, itu juga keluarga saya, anak saya, semuanya dengan izin Allah SWT. Berkat didikan mak bapak kita, kita yes. jadikan satu benda yang yes. lain daripada kita sudah lagi kita siapa. Dan kejayaan ini datang daripada Allah SWT. Bukan kata kita hebat, bukan anak saya hebat, tidak. Kita juga banyak kekurangan dia. Yang hebat hanya Allah SWT. Itu je. Meminta orang jadikan kita, bukanlah jadikan kita satu benda besar. Jadikan kita contoh tu. Yeah. Nak bermula daripada bawah, akhirnya kau naik ke atas, betul, dan mesti ingat mana asal usul kita. Betul, cik. Sebenarnya tak ada apa nak dipegang, cik. Betul. Apa yang saya bina hari ini, saya mengumpul harta, apa ni semua kan, buat rumah semua untuk anak-anak. Untuk anak cucu saya, tak ada cucu, saya ada tujuan cucu dah. Bukan kejap untuk dia. Saya. Saya berapa lama lagi saya nak hidup. Saya pun dah 66. Kita dah sampai ke penghujung usia, kita melalui hari-hari seja, bonus-bonus. Yes, bonus. Kita mengharapkan supaya anak-anak kita, dia orang boleh teruskan perjuangan dan hidup ni, kerana hidup ni satu perjuangan sebenarnya. Betul. Bukan kata you orang senang, orang kaya, orang miskin, semua ada, ada apa ni kata, rintangan dalam hidup ni. Tapi kita jangan patah semangat. Saya sentiasa sedari saya, saya tak ada pelajaran tinggi. Saya sama dengan Datuk Rosyam juga, setakat SPM. Betul. Kita melalui macam-macam cabaran. Susah senang kita. Tengok mak bapak kita susah. Ya, sampai nak beli kasut pun, sampai orang kata kasut berkoyak pun kita pergi sekolah juga. Dan apa sekali pun saya syukur kepada Allah SWT. Pada mak bapak saya, saya takkan lupa jasa-jasa diorang. Begitu juga kepada adik-adik saya. Ya. Adik-adik saya yang bersatu hati, saya dapat buka restoran, diorang bantu sama-sama. Semua ni datang dengan kerjasama dengan izin Allah SWT. Pernah ke Tok sekali dalam hidup Atuk, Tok rasa aku menyesal jadi anak wayang ni, Tok? Tidak, saya tidak menyesal. Kerana saya rasa jalan yang saya pilih ni adalah jalan yang Allah redai. Dah ditentukan. Dah ditentukan. Kerana kalau saya gagal dalam bidang ni pun, saya tak mau kesalkan. Kerana banyak dengan orang-orang sama-sama seperjuangan dengan saya yang berjuang, yang tidak sampai ke satu tahap, ya. Ada yang mengatakan, Datuk Usop, apa rahsia you? Dia kata, you buat filem, you buat sukses, dan you sukses dalam kehidupan you apa semua. Saya kata, tak ada apa-apa istimewa, tak ada apa-apa formula. Saya tak ada formula, saya tidak ada apa ni kata apa, rahsia. Segala-galanya kita buat sebaik mungkin. Baik bagi kita, bukan baik bagi orang. Tapi buruk bagi kita, mungkin baik bagi orang. Apa sekalipun, saya kata kita buat apa perkara sekalipun, buat sungguh-sungguh, akhirnya kita doa kepada Allah SWT. Itu saja. Itulah bagi saya kejayaan-kejayaan yang saya capai ini pun, saya bukan untuk megah. Saya tahu saya hanya seniman kerdil. Adakah untuk percaya satu kejayaan kita sebenarnya hasil didikan mak bapak kita, hasil hormat kita kepada mak bapak, dan dalam kita bekerja tu kita tidak pernah melupakan orang. Jadi towards the end, Allah balas dengan apa yang telah kita satu perkara lah. Kita jangan lupa kepada orang tua kita. Ya, saya, bukan saya saja, ramai lah orang-orang di luar tu, ramai yang anak-anak miskin yang hari ini dah berjaya, tapi semua dengan doa ibu bapa mereka. Tak ada mak bapa yang berdoakan buruk pada anak-anak dia. Jadi pada anak-anak, ya, pada siapa sekalipun lah, baik anak-anak saya, anak-anak orang sekalipun, ya, jangan lupa kepada ibu bapa, ya. Hormat pada ibu bapa. Macam mana saya menghormati ayah dan ibu saya, dan mereka juga akan membesar. Betul. Mereka juga akan ada anak, akan ada tanggungjawab. Jadi jangan lupa dirilah, satu je. Ini bukan kepada saya saja, kepada sesiapa sajalah sekalipun, ya. Sebab kita manusia tak sempurna. Saya bersyukur kerana anak-anak saya meneruskan perjuangan saya lah. Saya tak pernah mimpi. Yalah. Anak saya pernah cakap, berapa dia nak jadi pengarah. Kata isteri saya, Yus, you berjaya sebagai pengarah, tak semestinya anak berjaya, Yus. Tapi jangan halang apa saja yang diorang nak. Kalau diorang nak bidang filem, you bagilah. Dan saya tak paksa, ada orang kata saya paksa anak saya jadi pengarah filem. Tidak.
Saya tak pernah paksa, serah pada dia orang. Macam anak perempuan saya, dia belajar commercial law di di Curtin University di Australia. Dia tak join film. Dia cuma bekerja dengan saya sekarang. Bahagian admin, bahagian pentadbiran sebagai CEO syarikat, ya. Yeah? Jadi bagi saya, apa yang kita kecapi, kita harus syukuri lah. Dan akhir sekali, kita berterima kasih kepada kedua orang tua kita yang mendidik kita dan kepada Allah Subhanahu Taala. Segala yang kita capai semuanya dengan izin Tuhan. Betul tu. Sebab kita tengok sekarang punya zaman, anak-anak banyak yang melupakan mak bapak kan. Kadang-kadang dia berbuat satu benda yang kita tak bagi dia buat, tetapi towards the end of the day dia menyalahkan kita kan. Jadi nasihat Datuk memang untuk semua orang kan, untuk semua mengambil iktibar. Hidup susah tak apa, tetapi apa yang kita buat harus datang daripada hati kita, datang daripada rasa hormat kita, datang daripada didikan mak bapak kita. Kita sambung kejap lagi. Okay, last bersama Datuk. Apa yang Datuk nak cakap, saya nak tanya sikit lagi pasal ke mana arah filem kita sebenarnya nak kita bawa. Ke Oscar, ke Academy, ke mana? Lepas ni kita bersama Datuk. Segar bro, segar. Abang bagi tahu dik, jangan cakap abang tak payung. Hebatnya dik, hebat. Mantap, mantul. Jus extra power. Okey, kita masih lagi dengan Datuk Yusof Aslam. Banyak lagi benda yang kita nak tanya. Okey Tok, dalam satu perkembangan terbaru ni, di sebuah stesen menayangkan sebuah drama yang orang kata banyak sana, banyak sini. Tetapi filem tersebut, Mile Tote tu, telah di-collect sebanyak 6.7 million dekat, pun saya. Dekat 7 dah. Jadi 7. Apa agaknya pendapat Datuk sebagai seorang? Pandangan saya, ini satu perkembangan yang positif lah. Apabila berlaku PKP, satu new norm, ada benda-benda baru akan berlaku. Bagi saya, kejayaan pengarah, producer, Mile Tote, satu kejayaan yang luar biasa bagi saya lah. Sebab benda ni tak pernah terfikir. Tetapi saya pada pandangan saya secara peribadi, kejayaan ini kita kena respect lah. Kita respect, dan saya ucapkan tahniah kepada pengarah dan producer dia, kan dia bawa satu subjek yang dekat dengan apa ni, peminat-peminat dia, sebab dia dah mengumpul peminat yang begitu ramai. Dia seorang YouTuber yang popular dan segala strategi yang dia buat tu betul. Dan saya tengok gambar tu juga, tapi gambar tu simple, tapi simple dia, dia ada penonton yang tersendiri, ya, yang punya peminat yang follow dia. Jadi tak salah bagi saya. Dan bagi saya, kalau dia apa terus buat filem yang akan datang, mungkin dia nak buat Mile Tote yang kedua ke, Mile Tote yang ketiga ke apa, itu hak dia dan kita kena hormat dengan dia. Dan kita sebagai pembikin filem, saya mengucapkan tahniah kepada beliau. Dan mungkin juga daripada seorang YouTuber, satu masa dia akan belajar, dia akan jadi seorang filmmaker. Tak ada benda yang mustahil. Ini proses pembelajaran. Dan tapi kita sebagai orang filem, ada pendapat pula tu yang mengatakan bahawa filem dia ni menghancurkan keseluruhan filem kita. Apa? Kita sebenarnya dalam era ini, dunia digital ini, orang boleh cakap segala-galanya. Kadang-kadang you buat yang betul pun orang cakap menghancurkan, buat filem jadi menghancurkan kalau tak selari dengan you. Bagi saya tidak. Itu rezeki dia, cara dia, dan ini satu peluang kepada YouTuber yang lain. Betul. Yang popular, saya dengar juga YouTuber lain berkata nak cuba. Kita so, agaknya, agaknya orang yang bercakap ni, orang kita juga tu sebenarnya, orang filem juga. Ada perasaan cemburu ke, atau perasaan takut ke? Okey, begini. Saya tak heran sebab zaman saya buat filem Sembilu, gambar tu saksi besar. Apabila filem Melayu tak dapat sambutan, kita kutuk. Betul. Orang Melayu tak nak sokong. Apabila filem Melayu mendapat sambutan macam Sembilu, ada puak-puak pula nulis zaman tu, tahulah. Surat khabar kan? Nulis filem ni tak bawa ke mana, kita tak nak filem-filem macam ni, kita nak filem yang apa ni, apa yang kata orang apa, mencabar minda kita, filem ni luar kotak. Bagi saya, bila you buat filem yang sukses pun salah, bila you buat yang tak sukses flop, you kata membikin filem tak reti, penonton tak reti apa nilai filem, benda subjektif bagi saya. Tapi hak masing-masing, kejayaan dia orang ni jangan kita pertikaikan, kita galung-galungkan. Betul. Mungkin dia ada satu platform yang baru dalam dunia filem. Dulu ada Power Gam. Jadi Power Gam orang tak pergi, sekarang orang pergi ke Astro First. Jadi ini satu perkembangan yang positif.
dia orang boleh berkarya. Betul. Kita orang filem boleh berkarya melalui Astroverse sekarang. Dan dia juga YouTuber macam dia. Dia berkarya melalui platform apa ni, Astroverse. So tak salah. Yang menghakimi dia adalah penonton. Dan jangan kita ada perasaan dengki, iri hati, oh ini bukan cara dia nak merosakkan, janganlah. Itu bukan kita layak bercakap benda tu. Itu hak masing-masing. Kejayaan dia tu sebenarnya dah membuka peluang. Ya, membuka peluang kepada YouTuber yang lain. Untuk masuk. Bagi saya. Dan saya bangga kerana ini apa ni, kejayaan tu daripada anak bangsa kita. Betul. Ini saya respect lah. Ya. Yeah. Dan saya pun tak percaya banyak filem ni kita genre macam-macam. Ya, yeah, macam-macam. Bila orang suka kita buat. Ya, yeah, yeah. Macam kita berniaga. Okay. Yeah, betul tu. Kita berniaga. Takkan daripada, nak rugi tu kan. Ya, yeah, betul. Jangan kita cemburu kejayaan orang, jangan. Ya. Yeah. Hidup ni bukan sebuah pertandingan tu, tapi sebuah perjalanan. Yeah. Bagaimana kau berjalan, jatuh, bangun kan. Betul. Bukan kita nak tengok orang meletup, kita pun yakin. Ya, yeah, betul. Kan? Betul. Itu rezeki dia. Dan ambil gambar tu kalau sukses, dia mesti kata filem Melayu sukses dan mengutip kutipan yang tinggi sekali. Itu merupakan satu kejayaan pada industri. Kita pun bangga. Kita rasa bangga. Macam dia ni, sebagai seorang YouTuber, ya, yang dulu tak popular, kita jadi popular, dia ada mengumpul, berminat dia ramai. Ini bagi saya satu kejayaan. Betul. Untuk apa ni, orang yang suka main internet dan sebagainya. Bagi saya, kita harus mengalu-alukan. Betul. Dunia ni ingat, dunia bukan milik kita seorang. Satu kita ingat. Betul. Dunia ni milik semua orang. Rezeki Tuhan menentukan. Ya. Yeah? Apa yang orang buat, kita happy. Ya, yeah, ya. Yeah. Bila berjaya, kita doa. Tapi jangan kita marah, kita cemburu pada orang yang berjaya. Bahaya. Tapi kita kena belajar. Kenapa dia berjaya? Walaupun mungkin apa ni, medium tak sama dengan kita, tapi kita ambil yang baik. Apa yang ada dalam filem yes, itu kan? Yes, yes. Yeah. Okey, satu lagi tu yang saya seronok nak cakap ialah pasal kementerian nak bawa filem kita ke Oscar. Ya. Yeah. So telah digariskan beberapa caralah, konon-konon filem yang begini yang hanya layak ke Oscar. Jadi apa pendapat Datuk? Filem-filem yang bagaimana sebenarnya yang harus kita bawa ke Oscar? Okay. Ataupun kita buat filem budaya kita, kita buat cara kita dan dibawa ke Oscar. Okey, bagi benda tu pun subjektif juga. Sebab masing-masing bebas memberikan pandangan. Ada orang kata buat filem kenegaraan. Bagi saya, bukan semestinya filem kenegaraan pergi ke Oscar dia akan berjaya. Kalau kita buat filem kenegaraan sekalipun, kalau dibuat yang begitu baik sekalipun, belum ada jaminan. Tapi usaha yang nak dibuat oleh pihak FINAH ni saya alu-alukan. Okay. Kita mesti ada usaha untuk ke arah tu. Tapi apa sekalipun yang penting ialah kita menjadi jagoh di bumi sendiri. Kita perlu kita bergerak ke mana. Yes, kita itu perkuatkan industri kita, local market. Tapi kalau kita local market kita tewas, kita nak pergi ke luar, boleh buat. Tapi tumpuan kita bagi saya harus ditumpukan 100% kepada local market. Kita nak apa ni, kereta pasaran tempatan, nak kereta orang Melayu, anak bangsa kita menonton filem Melayu, begitu juga orang-orang bukan Melayu menonton filem-filem Melayu. Ya. Yeah? Filem Malaysia lah, filem bahasa Malaysia. Jadi bagi saya benda ni hak masing-masing, tapi tinggal lagi pandangan peribadi saya lah. Pandangan peribadi saya, kita kena perkuatkan local market dulu, kena jadi jago kampung dulu, barulah kita pergi ke overseas. Tapi apa yang dia buat oleh FINAH saya tak nafikan, saya ngalu-ngalukan. Kita kena gerak, kena bersekarang lah. Tapi jangan berpaksi kepada filem kenegaraan semata-mata. Macam filem-filem luar, ada filem-filem yang simple film. Betul. Ya, macam filem-filem daripada Ura Iran kan, dia menang anugerah muncul sebagai filem terbaik dan sebagainya. Dia punya tema-tema simple. Betul. Kasut dia tu. Yes, dia bukan kisah kenegaraan pun. Betul. Jadi kita tak boleh apa ni, apa setkan bahawa you nak masuk apa ni Oscar, you buat filem macam ni mesti filem-filem kenegaraan. Tetapi saya tak nafikan, kalau nak buat filem-filem kenegaraan boleh. Bukan tak boleh. Tapi gambar tu juga harus dikomersialkan. Kalau dia terlalu mengikut sangat kan apa yang tu, dia tak akan jadi filem. Contoh macam filem Gandhi. Filem Gandhi tu, walaupun filem Gandhi tu kata filem sejarah kan. Okey, sejarah perjuangan Gandhi menuntut kemerdekaan di India. Tapi saya lihat filem tu, dia juga ada yang kata apa, dia tokok tambah di situ, dia dramatiskan filem tu, cerita je, watak je tu, jadilah sebuah filem. Betul. Kadang-kadang skrip tu, kalau kita tengok skrip tu, okey, berpaksikan kepada sejarah semata-mata, dia tak akan jadi filem. Dia kalah ya. Yes, because filem adalah gabungan antara reality, fantasy plus your creativity. Tiga aspek ni. Yeah. Adakah tu rasa kalau kita bawa sebuah filem mengenai kebudayaan, budaya kita, adakah lebih apa kata orang, membuka mata Oscar? Tidak juga. Banyak filem-filem luar tu tidak memaparkan budaya dia juga. Kan? Itu subjektif lah. Kalau boleh, paparkan budaya pun boleh, tak salah.
masing-masing punya apa pilihan lah. Yeah. Okay, satu lagi tu, dalam keadaan kita punya pandemik COVID-19 ni, apa pandangan dan nasihat Datuk kepada kita orang-orang sendiri ni? Okay, kita sekarang melalui satu fasa yang orang kata apa, new norm ke? Satu fasa yang perit, bukan saja kepada kita, satu dunia sekarang mengalami pandemik COVID-19 yang amat mencabar, yang boleh katakan tak pernah kita mimpi lah akan berlaku. Macam dunia nak kiamat pada macam perjalanan nak pergi dunia kiamat, kerana dah tak pernah berlaku kan? Satu dunia. Betul. Orang-orang kaya pun boleh jatuh miskin, kapal terbang pun habis collapse kan, orang kena buang kerja dan sebagainya kan. Jadi banyak penganggur. Jadilah bagi saya, kita kena muhasabah dirilah. Ini satu ujian Tuhan bahawa setiap nikmat yang aku bagi pada engkau akan ada ujian dia. Betul. Akan ada cabaran dia. So bagaimana kita nak melalui proses tu? Dalam konteks dunia filem kita dan industri seni kita, bagi saya, kita kena lalui cabaran ni walaupun pahit, walaupun perit, kita kena rentas jugalah. Betul. Tinggal lagi saya mengharapkan pemain-pemain dalam industri ni. Waimah, you sebagai producer, you sebagai pelakon, you sebagai kru sekalipun, you mesti ada give and take. Betul. Kalau pelakon, janganlah bila masa pandemik, bila you susah, terimpit, you boleh lebih kurang dari segi bayaran. Sebab sebenarnya company-company filem macam saya, macam you, you ada company, saya ada company, banyak orang ada company. Wah, menganggap kan kita ni masih lagi di zaman-zaman mewah kita. Betul. Producer staff pun sakit, orang tak tahu. Saya sendiri pun menyimpan staff, saya belum buang staff saya. Yang boleh katakan kalau saya nak buang staff saya, boleh katakan lebih daripada separuh saya kena buang. Betul. Tapi saya fikirkan mereka tu dah lama bekerja dengan saya, ada anak bini. Saya masih maintain lagi selagi saya mampu. Berapa lama saya tak tahu. Jadi benda-benda ni mesti ada semangat kekitaan. Jadi kita sebagai pelakon, sebagai pemain, kalau ada job ke, ya, kalau sebagai pelakon, sebagai kru, sebagai pengarah, kita kena give and take. Bukan kata producer nak makan banyak, nak untung banyak. Ini istilah tak boleh timbul. Kalau you nak tahu betapa peritnya producer, jadilah producer. Kalau pelakon kata producer buat duit banyak-banyak kan, buat drama banyak untung, jadilah producer drama. Betul. Dia lalu-lalukan. Kita lalu-lalukan. Tapi jangan biar kita pula berlakon. Ya, biar kita berlakon tak apa. Baru dia tahu sepak terajang, susah payah dalam industri ini. Jadi Tokyo sekarang bukan senang. Betul. Harga yang kita dapat di RTM, di TV3 ni semua kan, adalah harga dah masuk 35 tahun. Betul, Dok. Tak berubah. Berubah pun 5%. Bagaimana cara, Dok, kita nak suruh dia orang tambah? Kita dah cakap ke dia orang dah, harga syuting bertambah, pelakon bertambah kan? Saya tahu, tapi itulah nasib baik RTM dah naik sikit kan? Dan stesen-stesen lain pun adalah pertimbangan. Saya harap benda ni, saya tahu dia orang pun susah. TV station sekarang pun survive. Very tough now, iklan tak ada apa semua. Jadi kita pun kena give and take. Kalau tak give and take, nak ada orang, payahlah, kita pun job tak ada. Jadi bagi saya, stesen give and take dengan kita, kita give and take dengan stesen. Dan pada pemain industri ni, tak kira you kru ke pelakon ke, kena ada give and take. Tak boleh kata aku nak ini, ini juga. Kalau gitu bagi saya, itu hanya jangka pendek. Akhirnya, collapse industri ni. Kita mesti ada give and take. Ibarat satu potong roti tu kan, kalau ada 5 orang kan, dulu kita makan 2 orang, sekarang 10 orang makan. Bayangkanlah. Jadi kena ada tolak ansur. Tanpa tolak ansur, you tak boleh survive, lagi ramai berlaku pengangguran. Dengar. Tak ada tolak angsur, industri kita akan pupus, lesap, collapse, gone. Jadi semua pelakon, semua pekerja filem, semua director, semua producer kena bertindak, kena ber-at least tolak angsur dengan semua orang. Masjid, kita kena ingat, Cik. Ini dunia kita. Dunia apa ni, industri kreatif. Di luar, di sana tu, ramai yang tak ada kerja. Betul, yang kena buang bekerja. Kan, saya ramai juga, saudara mara saya ramai yang kena buang kerja. Sampai terpaksa mengemis begitu sekali kan. Dah minta kita bantu. Bagi saya, kita kena syukur kita boleh bertahan, ada pekerjaan, mungkin tak semewah dulu. Betul. Tapi kena give and take lah, saya cakap tadi tu. Okay, last sekali. Kita nak tahu sebenarnya, siapa Yusof Aslam? Adakah kejayaan itu telah menjauhkan diri dia daripada jadi manusia, atau kejayaan itu lebih mendekatkan diri kepada Yusof Aslam? Saya tidak berubah. Saya masih lagi Yusof Aslam yang dulu, zaman saya struggle, zaman saya susah. Yang membezakan saya, kelebihan ni Allah Ta'ala bagi saya ada hidup selesa sedikit lah ya. Saya bersyukur. Bukan kata saya beza, saya ni producer filem besar. Saya tak pernah anggap pilih saya producer besar. Saya sebab tu budak-budak kru dengan saya boleh makan minum dengan saya, bertepuk tampar dengan saya. Selesa tu. Selesa. Saya dengan A. Galak yang semisal tu kan, berpuluh tahun dengan saya. Dah 36 tahun bekerja dengan saya. Sahabat paling sejati. Dan saya tengok kesetiaan dia, saya pun faham dengan dia.
Dan itulah orang kata kita kena give and take. Ya, kita juga melalui proses tua. Betul. Jadi kita kena nasihat-nasihat sikit untuk pada diorang orang baru ni. Nasihat sikit kepada orang baru. Orang kata apabila kamu di puncak di atas, jangan lupa rumput di bumi. Itu dia. Yang nak belagak tengok atas juga. Ya, ya, ya. Pada semua orang lah. Tak kira pengarah ke, pelakon ke, kru ke. Kru pun kadang-kadang mahal. Yalah. Datang sekali, minta gila-gila, mati kita. Give and take lah, saya tahu. Kalau dapat stesen TV bayar lebih sikit, kita akan dapat lebih. Meriah macam sikit. Saya, film-film saya, ada film-film saya yang sukses. Yang macam kita buat film-film daripada zaman sembilu lagi. Daripada first film saya sukses kan, isi saya bagi tahu, jangan lupa orang bawah apabila you dapat. Kalau banyak untung, bagi lebih sikit. Kalau sikit untung, bagilah sikit. Kan? Pasal dia orang kata nanti dia nampak kalau producer dapat kutipan tinggi, aku tak dapat rasa apa-apa kan. Betul. Kita bagi. Itu yang saya amalkan daripada start saya buat filem sampai hari ini. Bila sukses, memang kita bagi bonus. Macam kita filem Munafik. Ada peniati artis yang mencecah bonus sampai 100,000. Yalah. Dia orang dapat. Ya. Jadi bagi saya, ini kita harus berkongsi sama-sama. Ya. Dan jangan sentiasa bungut, sentiasa tak bersyukur. Kena bersyukur dengan apa yang kita nikmati pada hari ini. Okey, Lela Sok. Siapa di sebalik Yusof Aslam? Di sebalik kejayaan selain daripada orang-orang yang membantu? Dia selain daripada ini, sebenarnya kejayaan saya juga datang daripada orang-orang keliling saya lah. Kawan-kawan rapat saya, sahabat-sahabat saya, adik-beradik saya. Dan yang paling utama sekali, kejayaan apa ni saya, saya tak nafikan. Bukan orang kata Yusof Aslam ni macam sipolan-sipolan. Kejayaan saya di belakang yang banyak backup saya adalah isteri saya. Alhamdulillah. Dia memberi semangat juang kepada saya, memberi inspirasi kepada saya, memberi tahu apa yang perlu dibuat dan jangan jadi manusia syok sendiri. Ke dalam dunia filem ni, kalau you syok sendiri, you habis. Kalau tengah-tengah jalan tu, agaknya syok habis lah. Dan kena, kata apa, kena jujur dengan family lah. Itu yes. Kena jujur dengan family. Ingat, jujur. Kalau kita menyimpang dalam kejayaan mencari rezeki, kalau kita menyimpang terlibat dengan perkara-perkara yang tak manis, saya rasa benda tu tak lama lah. Betul lah. Dan itu pesanan isteri saya. Kata isteri saya, kalau you jalan lurus, insyaAllah Allah SWT akan memberikan laluan yang baik. Betul. Kan? Terima kasih kepada Datin lah isteri saya. Betul. Bukan nak bodi isteri. Ingat tu, pada semua orang lah, pada saya. Bukan saja orang filem, bukan saja orang-orang apa. Janji you ada isteri, you kena hormat isteri. Isteri ni adalah pembuka rezeki, kata ya, betul. Jaga isteri, rezeki masuk. Jadi jangan sombong dengan isteri buat apa. Ya. Kan? Jadi terima kasih banyak pada Datuk Aslam. Okey ni tu. Ni apa ni? Ni air jus Make Power. Make Power. Make Power ni dibuat daripada akar-akar kayu, dahan-dahan kayu asal usul tu, turun-temurun. Dia sesuai untuk kesihatan kita tu. Minum air, suku bukan, gelas saja. Ya, yeah. Okey. Okey. Ayah, meh. Ya, mah. Tak jumpa. Ya, masuk. Minum apa tu? Ha ni, okay. Jus ni. Jus ni. Sakit lutut, Datin, sesuai. Ya. Yeah. Yes. Berapa ini dibuat daripada orang Penang. Ha, kita saya sakit lutut. Ah, Penang buat ni kat Batu World. Batu World. Jadi saya termasuk salah seorang daripada geng dia. Dia minum sikit je, mah. Minum ni. Sebelum tidur, suku cawan. Besok pagi lepas breakfast suku cawan. Kalau kita ada sakit lutut, apa nama, badan-badan sakit, itu tandanya darah tak jalan. Yalah. Jadi dia akan cucuk, ada sikit tidak balas. Yalah, kita dah usia macam ni, bukan apa. Akar-akar kayu. Oh, kayu. Akar kayu, daun kayu yang dibuat oleh pengasas ni umur 62 tahun tu. Yeah. Jadi dia ikut keturunan dia dulu. Turun-temurun ni. Turun-temurun jadi dia buat. Dan kepada sesiapa yang ada diabetik, dua kali, tiga kali minum dia dah turunkan bacaan. Diabetik, darah tinggi, jantung yang bagus tu. Ya, semua jantung. Boleh harus ambil nanti. Nah, ini memang saya bagi untuk try dulu. Okey, okey, insyaAllah. Kita apa dia untuk tua ni. Dia goncang dulu. Kalau suka dalam sejuk, lepas minum, kita letak dalam sejuk je. Ya, yeah. Maka minum.